Hai, Assalamualaikum. Salam. Macam mana hari ni? Ada Ah, puasa 6 ke? belum lah. Belum Saya start belum ambil. lagi. Saya boleh panggil kamu apa? Boleh panggil saya Siti atau Fitria atau apalah yang uh, nyaman buat kamu. Okey. Okey, sebelum saya teruskan dengan selanjutnya, saya perkenalkan diri saya. Nama saya Rabiata Atika binti Syafiee, berumur 21 tahun dan hari ini saya sebagai seorang kaunselor kamu dan kamu bebas untuk menceritakan apa sahaja yang ingin kamu cerita atau luahkan yang kamu rasa perlu luahkan, yang kamu rasa perlu cerita dan beritahu dekat saya. Sebelum saya teruskan lagi, saya nak tanya Fitria. Fitria ada pernah tak hadirkan diri dalam mana-mana sesi kaunseling? Pernah lah baru-baru ni saja ikut sesi kaunseling kat Hmm. kampus Oh, ikut sesi kaunseling tu kaunseling individu ke kaunseling terlompok? individu. Individu. Oh, baru lagi. Jadi Ya. dari situ boleh Fitria beritahu sikit apa yang Fitria faham mengenai sesi kaunseling ni? Jadi sesi kaunseling tu sepemahaman saya macam kita berkongsi lah dengan kaunselor terkait dengan permasalahan kita atau isu apa yang nak Mm-mm. kita bicarakan macam tu. Sebab ni individual counselling, so ini hanya ada antara kaunselor dan satu orang klien macam tu. Betul. Dan daripada situ juga kaunselor dan klien itu sendiri akan tetapkan satu matlamat yang dia nak capai daripada apa yang dia ceritakan tu. So, sebelum saya teruskan lagi, um, saya nak terangkan tentang etika kaunseling, etika kerasaan lah. Dalam sesi ni kita ada etika kerasaan di mana apa saja yang diceritakan oleh Fitria, yang dikongsikan, pengalaman ataupun masalah yang diceritakan oleh Fitria antara saya dan Fitria sahaja. Maksudnya dalam kita punya communication kita sekarang lah. Tapi jika ada apa-apa yang tidak sesuai, saya rasa mungkin perkara yang boleh membahayakan diri Fitria sendiri dan orang sekeliling Fitria, saya akan ambil tindakan lah. Okay? Faham daripada situ? Faham? Okey. Sebelum saya teruskan lagi, okey. Saya nak tahu apa latar belakang Fitria itu dari segi apa kos yang Fitria ambil dekat kampus, apa nama penuh Fitria, apa semua tu lah. Fitria boleh mulakan. Jadi, perkenalkan sebelumnya, nama saya Siti Fitria Azhara dari Araniri. Saya dari Indonesia, Hmm. tepatnya dari Aceh, umur 20 tahun. Nah, di dekat Araniri itu saya ambil Bachelor of Psychology. Oh. Bachelor, ya, dah semester 4 lah, tahun kedua. Mm-mm. Lepas tu, saya adalah anak kedua dari 3 adik-beradik. Eh, saya kalau dengan orang baru saya tuh tak banyak cakap lah. Tapi kalau dah kenal lama tuh tak akan sempat lah. Dengar saya diam tuh tak ada tuh. Faham. Okey, macam sekarang ni Fitria okey ke, selesa ke dengan apa sesi sekarang ni? Bisa. Okey, kalau dari segi bahasa Fitria kan dari Indonesia kan? Okey, Fitria faham tak apa yang saya cuba sampaikan tu? Kalau tak, Fitria tak faham certain words kan? Fitria boleh maklumkan ke saya. Okay? Okay.
Okey, sekarang, kita boleh start lah nak cerita apa yang kita nak cerita dalam sesi ni. Jadi saya ni macam mana ya? Saya nak bincangkan terkait dengan diri saya macam tu kan. Jadi Mhm, saya ni susahlah untuk menolak ajakan orang atau permintaan orang macam tu. Macam dia minta saya bantu apa, sebenarnya saya nak bantu, cuma saya pada saat tu saya tak punya masa untuk bantu sebab saya mhm, busy macam tu. Tapi saya tak kuasa lah untuk tolak, macam tak enak hati macam tu. mhm, Takut dia kena marah gitu kan. Terus pun macam tak nyaman misal kita tolak orang macam tu kan. betul. Sebab kita nak bantu tapi sebenarnya kita tak ada masa untuk bantu macam tu. Atau misalnya uh, macam teman saya misalnya ajak saya ke mana macam tu kan. Saya sebenarnya tak suka tempat tu. Saya merasa tak nyaman. Misalnya di keramaian. Mhm, Saya tak terlalu suka di tempat yang ramai atau bising macam tu kan. mmm, Tapi tempat dia karib dengan saya, dia dekat sangat dengan saya, tak enak lah buat saya menolak macam tu kan. Dia dah tahu saya tak suka tempat macam tu, tapi dia ajak saya macam tu. Jadi saya merasa risau macam mana ni nak tolak tapi tak enak. Nak ikut tapi tak nyaman macam tu kan. Uh, Sebab tu lah saya kena bingung macam mana saya nak buat. oh, jadi kat sini apa yang saya faham, Fitria ni seorang yang tak boleh nak tolak ajakan orang kan? Yang Fitria jenis yang apabila orang cuba untuk meminta bantuan, kita rasa susah dan rasa nak tolong tapi pada masa yang sama, Fitria ada kerja, ada something yang nak kena buat. So, saya faham daripada situ, hmm, apa yang Fitria lakukan tu orang kata apa, baguslah kan. Cuma kadang kita ada kerja tapi tak sempat nak tolong orang kan. Tapi rasa serba salah, betul tak? Ya. Ada apa-apa yang Fitria buat tak untuk atasi benda tu? Cakap dengan diorang ke apa ke? Kadang saya cakap lah, saya beri alasan mengapa saya tak bisa bantu macam tu kan. Mm-mm. Saya beritahu baik-baik macam tu. Oh, saya tak bisa bantu sebab saya ada kegiatan lain atau saya ada kesibukan lain. Cuma saya kena try pakai bahasa yang janganlah sampai kawan saya marah dengan saya macam tu kan. Tak Mm-mm. enak pula. Sebab apalagi kawan karib kan tak tak enak sangat tu kan apabila tak dekat lagi sebab cuma karena menolak ajakan macam tu lah. Terus saya juga uh, pernah bincangkan sikit dengan salah satu kawan saya. Terus dia cakap cobalah untuk perbanyak apa ya macam bacaan yang apa ya bisa bikin saya itu jadi lebih tegas macam tu. Mm-mm. Jadi individu yang lebih asertif. So saya kena coba-coba baca macam ni buku ini yang Seni Bersikap Bodoh Amat, tahu tak? Yang Mark Ah, Manson tu. ah, Uh, saya saya try baca tu macam tu kan sebab macam mana ya? Uh, saya pun lihat-lihat di YouTube juga macam mana bila kita nak menolak orang macam tu kan. Nah, kena hmm. cakap kat situ, mestilah jadi orang yang tegas. Tegas sama diri sendiri, tegas sama diri orang lain, macam tu. Tak tak pula lah kita mesti selalu bahagiakan orang lain, tapi diri kita sendiri kita tak bahagia macam tu. Hmm, Cuma saya tahu macam mana biar orang yang saya tolak tu tak marah lah. betul-betul. Sebab kan Okey. Hmm. sometimes sehalus apapun kita cakap kan tak tentulah orang bisa jadi juga terkena hatinya gitu kan, tak Mm-mm. nyaman dengan cakap ke dia. Betul. Apa apa yang Fitria buat tu saya rasa baguslah. Apa Fitria ada inisiatif sendiri. Ada cara Fitria yang Fitria cuba untuklah
atasi benda tu kan. Jadi lepas Fitria buat benda tu, apa yang Fitria rasa? Apa dia punya kesan tu yang Fitria boleh nampak? Pernah lah dulu tolak kawan tu macam saya tu nak menolak dia, cuman saat tu saya belum faham macam mana ni nak tolak dengan bahasa yang halus tu kan. Tapi Mm-mm. lepas tu, lepas saya baca-baca juga, di situ kan dijelaskan kalau nak tolak orang tu macam ini. Oh, saya try lah ke kawan saya. Mm-mm. Bekerja ternyata step tu bekerja. Dia tak marah dengan saya. Saya kena bincangkan baik-baik, saya beri alasan baik-baik, saya jelaskan kenapa saya tak bisa bantu dia. Kena faham lah. Mm-mm. Betul, daripada situ kita cuba cakap kita punya orang kata apa, sebab lah, sebab apa kita tak dapat bantu dia tu kan. So daripada Ya. situ apa, orang akan faham lah apa yang kita buat, sebab apa kita tak dapat nak tolong dia waktu tu, betul tak? Um, ada cara lain tak yang kita cuba selain daripada yang kita sebutkan tadi? Ada kadang-kadang saya tanya, misalnya ada teman minta ajarkan apa macam tu kan. Saya bilang, oh saya kalau sekarang saya tak bisa lah, tak ada masa. Tapi kalau apa? Saya berilah dia opsi. Oh saya bisanya hari ini atau hari ini. Nanti coba dia tentukan sendiri. Saya coba bantu tapi tidak saat itu juga. Kena beri dia Hmm. opsi lain lah. Oh, option yang macam mana tu? Macam misalnya kan nak belajar dengan saya. Oh saya tak bisa masa tu. Ah, Apa nak nginap di tempat di rumah saya macam tu, kita belajar malam tak masalah sebab saya ada masa kalau malam kan. mm-mm, Atau misalnya kena hari lain, tak masalah, saya berikan dia opsi macam tu. Atau misalnya ketika dia ajak saya tak bisa, saya tanya kalau misalnya pergi sama ya si A, B, C macam tu, boleh tak sebab saya tak bisa macam tu. Atau misalnya pernah sekali kawan saya tu boring lah dia kan, mm-mm, tak tak suntuk lah dia di waktu tu sebab selalu di rumah kampus. Ajaklah dia saya main-main, tapi saya tak suka locationnya tu. Akhirnya saya ajaklah ke tempat lain, kena saya berikan juga masukan-masukan saya sebab saya rasa tempat tu saya tak bisa enjoy lah macam tu. hmm. Dan dia faham. Jadi sekarang apa yang kita buat lepas kita rasa kita tak dapat nak tolak permintaan orang tu, kita sekarang dah lebih macam terbuka lah, macam lebih orang kata apa, senang nak say no macam tu. Mm-mm. Sebab kan apabila kita tak tegas pun Mm-mm. tak mungkin juga lah kan. Selalu diri kita sendiri pun yang kita sia-siakan prioritasnya kan. Kena Mm-mm. mestilah diri sendiri tu the most priority ya. Betul betul. Apa yang saya dapat lihat lah, Fitria ni seorang yang orang kata apa, uh, suka mencari apa, mencari inisiatif yang tersendiri lah. Daripada apa yang Fitria cakap tadi, Fitria ada masalah sukar untuk menolak permintaan orang sebab kan ada pekerjaan pun Fitria dah rasa bersalah kan nak tolak permintaan orang. Lepas tu apa, kalau diajak ke tempat yang Fitria rasa tak menyenangkan dan tak dapat memberi Fitria ni kan keseronokan macam ni lah kan untuk release tension, betul tak? Mm-mm. Betul betul. Ada tak yang kawan-kawan Fitria yang cuba untuk bantu Fitria dalam masalah ni? Ada sempat macam kemarin cerita juga dengan salah satu teman. Terus dia cakap mestilah tegas macam tu kan. Uh, kalau dia marah, kamu hilang dia jadi kawan, tak berartilah kamu hilang semua kawan. Dia Betul. tuh bukan satu-satunya macam tu. Kalau nak berkawan tuh mestilah kita saling mengerti macam tu dia cakap. Sebab itulah saya berfikir, oh baiklah.
kena try ni. Tak bisalah selamanya macam ni kita prioritaskan orang Mm-mm. lain terus tapi diri kita sendiri pun kita tak Mm. nyaman macam tu kan. Betul. Maksudnya apa, keselesaan diri kita tu kita kena pentingkan juga, betul tak? Kita tak Ya. tak perlu untuk selalu untuk conveniencekan orang kan. Sebab kadang kita perlu juga, orang kata apa, diri kita lah, kita kena jaga diri kita juga. Ada tak yang isu-isu yang berkaitan dengan isu ni yang Fitria nak kongsikan? Ataupun isu lain ke yang Fitria nak kongsikan, yang pengalaman ke Fitria nak share? Oh, dulu saya susah sangat lah menolak orang kan. Tapi lepas 2020 tu sakit lumayan lama. Sebab sakit tu lah waktu itu. Akhirnya makin ke sini tuh rakan-rakan saya kok kalau saya tolak ajakannya tuh jadi paham. Jadi bilang, Hmm. oh ya udah, nggak apa-apa kamu nggak ikut daripada nanti sakit macam tuh. Hmm. Jadi sebab sakit tuh lah kan adalah hikmah di situ. Kalau rakan saya jadi lebih pengertian macam tuh. Hmm. Jadi lebih lebih memahami gitu. Mengapa lah saya tak nak ikut. Kalau Oh, tak, Mas. susah sangat lah tuh tolak Ah. kan. Hmm. Pernah juga kan dah coba untuk tolak, tapi sebab didesak terus, dia minta-minta terus kan, saya tak jadinya balik lagi, tak enak lah buat tolak lagi. Hmm. Maksudnya sekarang still ada lah perasaan sukar nak tolak tu, cuma dah kurang kan daripada apa Ya, yang kita um, cuba buat tu, macam tengok YouTube ada cara-cara untuk tolak permintaan orang. Lepas tu baca-baca buku yang boleh bagi motivasi untuk kita jadi lebih tegas kan untuk diri kita dan orang lain. Saya rasa Fitria dah nampak dah apa yang Fitria nak buat tu. Cuma Fitria kena selalu macam praktikkan apa yang Fitria buat tu supaya masalah untuk tolak permintaan orang tu Fitria dapat atasi. Tapi mungkin kadang kita tak nafikan kita tak dapat nak tolak permintaan orang tu sebab mungkin macam Fitria kata tadi, ada kawan Fitria yang mendesak kan. Atas sebab apa dia mendesak macam tu? sebab misalnya ketika saya bilang, saya tak bisa lah pergi dengan yang lain saja, bisa tak? Tak maulah, saya maunya kamu saja macam tu. Lepas tu kadang-kadang sampai dia chat berkali-kali, nanyakan hal yang Hmm. sama macam tu kan. Saya dah beri alasan tapi besoknya itu dia ajak lagi kan, jadinya setelah tegas jadinya balik lagi nggak enakan, Hmm. tak enak lah menolak lagi macam tu. Maksudnya ada setengah kawan tu Fitria tak boleh nak tolak kan sebab kan dia punya personality sendirilah kan. Kita tak tahulah macam mana. Ya, Yang tu benda tu actually macam saya rasa Fitria dah boleh hadap dah benda tu. Dah biasakan diri dah kan. Macam Fitria cakap tadi, Fitria dah boleh tolak permintaan orang. Sebabkan oleh Fitria buat something, cari inisiatif tu. Fitria dah tahu dah Fitria nak buat apa semua tu. Jadi tengok Fitria ni dah tahulah banyak benda. Fitria dah celik akal kan. Dah buka mata dah macam tahu dah nak atasi apa yang perlu atasi daripada masalah tu. Jadi apa-apa yang kita nak kongsikan? saya Pengalaman rasa tu je. tu je. Oh, Ya. kalau macam kat rumah ada tak? Yang kalau parents ke minta tolong ada tak? Macam mana kalau waktu tu Fitria ada kerja? Macam mana Ada Fitria? lah, misalnya dari keluarga sendiri pun ada macam tu kan. Mm-mm. Cuman saya beri apa, macam beri alasan macam tu. Tapi sebab sebab ni orang rumah sudah paham lah saya tu macam mana orangnya. Mm-mm. Yang rumah of course lah yang dah faham kita kan. Kalau macam lecturer ke tak ada kan? Semua okey kan? Okey semua. Macam mana sekarang dekat kampus? Fitria stay ke Fitria duduk rumah?
duduk rumah lah. Sebenarnya start semester 4 kemarin kami orang dah offline lah. Tapi sebab kat sini ada case lagi, Hmm. dah habis lepas Ramadan ni online lagi lah. Hmm. Tak apalah, nak buat macam mana kan dengan keadaan sekarang kan. Ya. Okey, masa pun saya rasa dah mencukupi. Jadi okey ke kalau saya tamatkan sesi kita pada kali ini sekarang? Okey, tak masalah. Okey, jadi sebelum tu saya nak rumuskanlah apa yang Fitria kongsikan tu. Fitria tak dapat nak tolak permintaan orang, tetapi apa yang saya lihat Fitria ada inisiatif yang Fitria boleh buat tu. Dan inisiatif tu saya rasa Fitria boleh cuba dan orang kata apa, try again and again macam tu. Dan lama-kelamaan benda tu akan dapat Fitria atasi lah. Okay. Jadi saya tamatkan sesi kita pada kali ni. Okay, saya harap Fitria lepas ni lebih terbuka fikiran apa semua tu. Okay. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Sama-sama.